Actually, kita orang tak tahu sebenarnya kita orang nak pergi mana. Along the way, siap-siap baru fikir. Betul tak? Betul. Dah tidur ke? Masala lamb shank, New Zealand lamb shoulder. Bila kita makan last kat Full House ni? First time dapat gaji kerja. Wah, bila tu? About 5 years ago.